Ay matuwen silando. Ah. Partiri? Ah. Hello imo. Hello. Hor silando imo. Ah aro. Ito ya si Lilis. Basilis pa. Oh. Ah. Si Lilis si. Purna mo si Jeremy. Dari patay. Indo. Landing. Oh, Matra. Sehat, Matra. Sehat, Imo. Sehat. Sehat. Tahu nih, Matra. Oh, lo. Wahru. Keliling Malaysia. Oh, lo. Bicara mengolo. Ah, tanya pak. Ima dia. Olo. Oh, apa so dang dun. Hey, pada. Dang dun aku rezeki ni gol. Sabar mangoluan. Olo. Merhati. Ido. Olo, merhati de perjolo. Perjolo tempat dua. Olo. Ko sabar pada. Apa kona sehat. Olo. Las de roa. Las de Roma mereng omak tua sampai senar sehat ni. Oh lo. Hai do. Hey. Oh peso kau dan bino ada tanya aku makan dek dan nasi. Akan dengan nasi ni ada. Oh lo mak tu ni. Sama sama mengudun. Ko sabar do. Lo. Hai bebe hian hati do ibu tu hor do ibu tu mak. Da. Oh lo mak tua. Sabar. Oh lo mak tua. Sabar. Ibaratna. Ngah makina nak suka. Baimu. Baru kok. Makina. Mahua. Ngamangan. Nungan. Nungan. Ngamangan. Jorom mangan. Nungan. Jorom. Ini tu asalun tenaga tu mak tua. Mak borong. Oh lo. Nah tapi malang nak.
Namura-murai ana tuhor na kemarang tuhor sieno. Oh lu. Jadi lagi meruah nangis jabu. Aja tak mau dulul, lagi santai. Oh. Antai to. Berapa orang itu? Mantap dah teh. Mantap. Zahli. Balok sok kita balok kamu. Dah sah tu Malaysia itu. Molo isokina ini pastaton itu dan satu Malaysia inan miku keliling keliling. Roy simu. Itu dah bah. Roy. Roy. Iyalah. Itu dah bah. Dang horjamu. Dang be kare jauh ngah neling dang kare. Oh. Itu dah bah. Lain sama kare jo. Ima dah. Ini udah apa? Tapi di kan itu liburan itu. Hari Minggu sore nggak mula kau. Oh iya. Iya. Ya lah. Wok kegiatan di Medan. Bye to. Wok kari di Medan, Niko. Ya lah. Ini udah apa? Tema bisa libur. Mana jawa mak merdelan ini? Ido pas doy. Kakak siapa nak lagi libur dong? Kak Epi. Ido lagi libur hal lagi. Hmm, iyalah. Aurit ada. Atau meto ada jalan itu dah. Oke. Okay. Salam. Salam. Tama.